Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya ialah Ali Najim bin Zairul Faris, berumur 20 tahun dan merupakan seorang pelajar di Universiti Tun Hussein Un Malaysia. Nah, nombor matrik saya ialah AN210029. Pada hari ini, saya akan membincangkan tentang kes viral di mana berlakunya pembulian di sekolah berasrama penuh. Sebelum kita melanjutkan mengetahui tentang pendapat saya dalam kes ini, kita perlu tahu faktor kenapa kes pembulian ini berlaku. Kes pembulian ini berlaku di mana berlaku di dalam sebuah dom di mana 10 orang pelajar telah mengepung si mangsa buli dan menumbuk si mangsa buli tersebut di bahagian perut. Pada pendapat saya, kenapa kes buli ini berlaku, ia terjadi apabila si pembuli ini terasa beliau dah rasa besar sehingga kan dia nampak semua orang macam seorang pelajar ataupun sebabkan sebagai satu sampah sampai dia boleh layan orang macam tu. So dia dan kehidupan dia pula pun selalu dibuli dan menyebabkan dia terasa nak buli orang sebab dia nak tahu apakah rasa buli orang tersebut. Yang faktor yang kedua kenapa kes buli ni terjadi, mangsa buli ni tak nak bagi tahu ataupun tak nak mereport kes buli ni kepada cikgu disiplin ataupun orang lain. Hal ini kerana terjadi apabila si mangsa pembuli ni telah di threat ataupun telah di ancam oleh pembuli supaya jangan mereport tentang hal buli tersebut supaya jangan budak tu takkan dibuli lagi teruk daripada dia selalu kena, dan dia menyebabkan pembuli tu mangsa pembuli tu menjadi takut dan merahsiakan tentang ini. Dan yang terakhir, faktor yang boleh terjadi apabila terjadi ni ialah murid tu tak ada sebarang peraturan ataupun tiada sebarang langkah yang telah dilakukan oleh pihak sekolah untuk membanteras benda ni. Serta sekolah ada berlakunya masalah pembulian ataupun masalah masalah yang berkaitan dengan pelajar, tetapi dia buat tidak endah dan tidak tidak mengambil peduli tentang kes-kes ini sebut sehingga benda ni boleh menjadi menjadi viral. Dan patutnya kes ini tak patut terjadi sebab kalau cikgu, murid-murid semua bekerjasama dalam nak membantahkan kes buli ni, dia takkan jadi langsung. So pada pendapat saya, nak bagi jangan kes buli ni berlaku lagi, yang pertama kita kena kuatkan kita punya peraturan ataupun memberatkan hukuman yang dikenakan oleh pelajar yang membuli tersebut. Seperti kes buli yang viral ni, 10 pelajar telah dibuang sekolah walaupun pelajar tersebut ialah pelajar asrama penuh, tapi kita tidak boleh pandang enteng tentang kes pembuli ini supaya semua pelajar dapat pengajaran supaya jangan nak buli lagi orang. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada saya.